UMNO yakin parti komponen MCA dan MIC akan terus kekal setia dalam gabungan Barisan Nasional atau BN bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15 atau PRU-15 nanti. Naib Presidennya Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, pandangan berbeza yang dinyatakan parti komponen BN sejak akhir-akhir ini juga adalah kelaziman sejak dahulu lagi dan tidak sesekali akan memecah belahkan Barisan Nasional. Katanya sehingga kini, tidak ada fakta menunjukkan parti komponen membabitkan MCA dan MIC menyatakan tidak akan bersama UMNO atau Barisan Nasional. Katanya perbezaan pandangan bukan sahaja dalam kalangan ahli UMNO sahaja, tetapi dengan parti komponen pun, perbezaan pendapat bukanlah sesuatu yang pelik. Seperti saya kata, perbezaan pandangan tu bukan sahaja di kalangan ahli UMNO, tetapi juga dengan komponen pun. Kadang-kadang daripada dulu pun, waktu kita menjadi kerajaan dulu pun, kadang-kadang statement yang dibuat oleh komponen tu kadang-kadang agak keras dan kita tidak pernah berpecah pun. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan program Bangkit 15 di Johor Bahru hari ini.